tahu itu orang yang lari dari macam mana orang tahu lari tak sampai. Lari pak, aku tu biasa ya. Apa just mesti gitu. Kerang. Apa kerangnya lah? Kakak, kakak. Paparazzi. Paparazzi. Okay. Oh, itu ni ada blue color thing. Mom, where's my insect? Kocik. But where's the animal? Sini, kocik sini. Ni, ni, ni. Ni ada dua. Mamanya satu. Dia makan, right? Dia ada. Cheese. This is where we play. Oh, ay, dah tertutup eh ni. Hai, Jana. Ni dah tertutup. Yang yeah, tempat kita main tu. Sebab I drink for you and other but you all get back take. Hmm. Deep lah. I keep reminding you you have it. Oh, this one the bidadari walk here. Sana. Itu masuk. Kata sure. Dah, dah, mari jauh sini. Eh. Pasal dia kering eh. Boleh kering sama ni. Dia tak full. Jadi you have to walk through that. Ini dia pelik sangat. Dia heavy that. Thank you.
Eh, hey, kau ni sini lah tadi. Kau pancit ke? Saya lagi steady lagi. You go lah. Slide ni lah, tengok. Ni belok ni. Tinggi juga. Satu-satu. Nampak aku. Utama turun adik kat depan tu tendang ni. Mana dia? Ada dia. Dah. Dah. Menakut adik tu. Stress muka kat ni. What? What are you not trying? Habis dah taruh situ dia no sweet. Not sweet. Tak nak lah. Main ni. Wah, kotak pun dah jadi gini. Taklah aku kotak pun tu. Kotak pun ya. Main ni. Dia tak nak tengok ni. Tengok je lah. Cantik, natural. Amin, okay, let's add it back. Pretty face. Haa, pretty face. Cukur.